بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله استغفر الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. Okey, kan kita nak pastikan apa tu guys. Innahu min Sulaiman. Okey guys, kita nak pastikan apa tu. Sekejap pelan-pelan kita tengok kan. Dia macam terapung eh. Wa kul ja la haqqal wa zaqal batil. Inna batila kana zauqa. Bismillah. Bismillah. Allahu akbar, hilang. Hilang eh. Hilang geng. Hilang, hilang, hilang geng. Hilang. Nampak eh? Laju eh. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله. حسبي الله ونعم الوكيل. هو الوكيل. سبحان الله. رميت ولكن الله رمى. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. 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 وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. ولكن الله رمى. ولكن الله رمى. ولكن الله رمى. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مقابل 77. مقابل 77. بلقني. Depa kata dalam lain abang nampak buka ni. Bilik 77. Siapa tu? Tadi pintu 77 tertutup, geng. Sini dah, weh. Nampak, geng? Nak tengok, jap-jap-jap, ya. Ada muka lah. Tu. Kemari perlihatkan lagi dengan jelas. Persifatkan diri kau dengan jelas. Siapa pun yang berada di sini, kemari berdiri. Allahu Akbar! Ada orang kat sini ke? Aku tak boleh tengok ke apa ni. Kau orang tua kan? Waduh, waduh. Eh? Woi! Astagfirullahalazim. Woi, tinggi weh. Zahirkan dengan jelas.
Weh, tinggi weh. Astaghfirullahalazim. Benda depan tu yang tinggi tu, apa benda yang besar tu? Azmi, terima kasih brother Azmi kita. Bodoh punya pocong. Oi. Tunjuk diri kau. Hei. Aku tak main. Aku tak buka dalam jangan main macam ni. Jangan macam ni. Aku tak buka apa-apa lagi. Oi. Assalamualaikum. Oi, tinggi. Tinggi. Benda apa tu tergantung tu eh? Ada orang kat dalam ni. Hei, ini bergerak weh. Langkah pun bersalah. Bukan. Nampak tak? Uish, bukan matpet tu ni. Tak rasa matpet tu, geng. Tak rasa matpet. Boleh pula dia main sorok-sorok macam biasa. Apa je? Bro, dalam bro ada bro. Tengok dalam. Apa yang panjang? Hui! Tak tahulah aku nak. No! Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Wa ala sayyidina Muhammad innahu min Sulaiman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Geng, nampak tu benda putih tu, waqul jalal haqqul wa zaqul batil. Okey guys, tak pasti tu geng, apa benda tu? Nampak tu guys. Allahuakbar. Ya, kamera tak relax geng. Bismillah. Wow, hilang geng. Wassamawati wal ard. Allahumma jusalaika bashar. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman. Wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'ala wa ta'ani muslimin. Wa kul jala haqqal wa zaqal batil. Nampak tu geng? Wow. Astaghfirullahalazim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Subhanallah geng. Langsui guys. Wa kul jala hilang geng. Allahuakbar. Langsui. Wahai! Bergembang ni. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Innahu min Sulaiman. Wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'ala wa liwatu anni muslimin. Nampak tu, geng? Ya Allah! Illa ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa ala li sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah. Oi, apa tu? Loi, loi depan dulu, loi. Loi depan dulu, apa baru sebar. Tengok sekarang. Okey. Tunjuk pada korang apa?
Hei, apa dia tu? Okay, kau semua dia hilang tadi kalau betul-betul itu dia. Wah! Abah, Batbar! Wah! Subhanallah! Akbar. Akbar, Subhan. Ini apa? Apa dia ni? Apa ni? Wah! Abah, Batbar! Wah! Wah! Datang kepada aku, wah! Okey, Allah Akbar. Okey, aku dapat depan. Okey, aku dapat depan. Allah Akbar, subhanallah. Kaman kana yahki kawal kaku bil falak. Allahu Akbar. Allahu Akbar, subhanallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu Akbar. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مري كليان مري. أستغفر الله. أستغفر الله العظيم. واي واي وا. مري. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رب. سلام على الله أكبر. إنه من سليمان. إنه من سليمان. يا الله تنجي وكل جل حق الوزاق الباطل إن الباطل خان زوقه سبحان الله جن سلام الله وصلى على سيدنا محمد الله أكبر سبحان الله جن سبحان الله سبحان الله والحمد لله الله أكبر هوي بجاك جن هوي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه من سليمان اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله جنج سلام على موسى وهارون اللهم اسمع نسيم الله أكبر إنه من سليمان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله di duduk atas nampak tu geng duduk atas meja tu geng wa kul jalaha qul wazaq qul bati tembus tu innahu min sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim Allah ta'ala ya Allahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar geng innahu min sulaiman wa inna bismillah salamun qawlan bi rabbir rahim salamun ala musa wa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahu Akbar. Okey geng, innahu min Sulaiman besarnya. Wa kul jala haqqul wa zaqul batil. Batil khana zaqo. Subhanallah walhamdulillah. Subhanallah walhamdulillah. Ilaha illallah. Nampak tu geng? Wa kul jala haqqul wa zaqul batil. Inna batil khana zaqo. Innahu min Sulaiman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fi alamin innaka Hamidum Majid. Innahu min Sulaiman. Subhanallah. Siapa tu? Allahu Akbar. Ada benda merah geng. Okey ada dua. Okey ada dua. Ada dua rok. Okey. Suhu naik, suhu naik. 130 bhai. Wei, suhu naik wei. Bukan suhu normal tu loi. 128. Allahu Akbar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Subhanallah la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim Asbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir Allahu Akbar Kepala otak kau kenapa? Biar aku nampak dulu Aku nampak kat atas tu Wuih Allahu Akbar, Subhanallah. Aku dah cakap dah, bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alayhi wasallim. Allahu Akbar, apa benda kat atas pokok tu, ya Allah. Ayah. Rambut putih, weh. Subhanallah! Allahu Akbar! Woi! Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah! Woi! Ya Allah ya Rabbi! Mana boy? Cepat. Abang tak nampak mak. Kepala abang.
Bang. Nenek siapa tu? Bang. Bang. Nenek siapa tu? Depan kita ada apa, bang? Allahuakbar, wei. Oh, subhanallah. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Bang! Wow! Terbang, wey! Ya Allah, ya Rabbi! Astaghfirullah al-Azim! Subhanallah! Mari kalian hadir. Assalamualaikum. Hoi. Astaghfirullah.